yaptı. Yengi la, da ba. Sini. Panda. Pan. Pan. Stop, stop, ya, May. Ah, sini, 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 sini. Lupa, sekarang kita berada di Pantai Papan. Oh, Abi. Abi, what the? Diego. Coba. Aduh. Mana coba? Kita ni boleh makan tak? Hah? Ketam mana ketam? Ini ketam. Mana? Dalam. Cepat tahan. Cepat sini, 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 sini. Lagi mana tu? Cepat sini, sini. Mana, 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 mana. Apa tu? Tepat sini lagi ke tu, Pak?